Hai murid-murid semua, selamat sejahtera sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Kita masih lagi dalam tema 6, Sains, Teknologi dan Inovasi, unit ke-17, Teknologi dan Kita. Tajuk baharu yang akan kita pelajari pada hari ini ialah pintu pagar automatik. Pintu pagar automatik. Dan di dalam tajuk ini kita juga akan mempelajari kemahiran menulis. Mari kita lihat apakah objektif pembelajaran pada kali ini. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat membina dan menulis ayat berdasarkan frasa dan gambar dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat membina dan menulis sekurang-kurangnya 2 ayat berdasarkan frasa dan gambar dengan betul. Jadi mari kita belajar hari ini bagaimana untuk membina dan menulis ayat berdasarkan frasa dan gambar. Sila buka buku teks Anda semua pada muka surat 106. Sila buka buku teks Anda muka surat 106. Kita akan belajar membina dan menulis ayat berdasarkan tajuk kita pada kali ini yaitu pintu pagar automatik. Pernahkah murid-murid melihat pintu pagar automatik? Sekiranya belum, mari kita lihat sedikit video dan gambar pintu pagar automatik. Jadi kita lihat di sini ada butang yang ditekan. Ini adalah alat kawalan jauh ya. Ini dinamakan sebagai alat kawalan jauh, di mana bila tekan saja alat kawalan jauh ini, pintu pagar ini akan terbuka secara otomatis dan juga tertutup secara otomatis. Sangat senang bukan? Jadi kita tidak perlu buka pagar lagi. Alat ini akan membantu kita. Jadi mari kita sama-sama baca cerita mengenai pintu pagar automatik dalam buku teks Anda. Kita baca maklumat yang terdapat pada gambar yang pertama dahulu. Siap sedia semua? Kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Kawan-kawan, pada suatu hari saya dan keluarga pulang dari bandar. Pada masa itu, hujan turun dengan lebatnya. Ibu turun dari kereta untuk membuka pintu pagar. Walaupun ibu menggunakan payung, badannya basah kuyup. Kami kasihan melihat keadaan ibu. Sekali lagi kita baca. Kawan-kawan, pada suatu hari saya dan keluarga pulang dari bandar. Pada masa itu hujan turun dengan lebatnya. Ibu turun dari kereta untuk membuka pintu pagar. Walaupun ibu menggunakan payung, badannya basah kuyup. Kami kasihan melihat keadaan ibu. Nah murid-murid, jadi melalui teks yang kita baca ini tadi, kita dapat tahu bahwa gambar yang ditunjukkan ini menunjukkan ibu sedang membuka pintu pagar dalam keadaan hujan lebat. Jadi dikatakan di sini, walaupun ibu menggunakan payung, badan ibu tetap basah kuyup. Basah kuyup maksudnya basah ya, murid-murid. Betul-betul terkena dengan hujan. Jadi keluarganya kasihan melihat keadaan ibu yang basah kuyup walaupun dia memakai payung. Jadi mereka hendak membuat sesuatu. Jadi mari kita lihat gambar dan juga teks yang kedua. Ini dia. Mari kita baca bersama. Ayah mendapat suatu ide. Ayah mendapat suatu ide. Jadi apakah ide ayah itu? Mari kita baca yang diletakkan di dalam kertas berwarna biru ini. Yang pertama, pasang pintu pagar automatik. Yang kedua, guna alat kawalan jauh.
Yang ketiga, buka secara otomatik. Yang keempat, tutup secara otomatik. Jadi nampaknya murid-murid, ayah ada suatu ide, yang sudah kita baca tadi keempat ide ini, namun ide ini tidak ditulis dengan lengkap. Tidak ditulis dengan ayat yang lengkap, cuma diberikan frasa. Jadi apa yang akan kita buat? Seperti yang Ciwa katakan tadi, objektif kita hari ini adalah untuk membina dan juga menulis ayat berdasarkan gambar dan juga frasa. Jadi kita akan bina ayat. Kita akan bina ayat menggunakan frasa dan juga gambar ini. Jadi mari kita sama-sama bina ayat berdasarkan frasa dan gambar. Sangat mudah. Kita baca yang pertama dahulu, yaitu pasang pintu pagar otomatik. Jadi ayah mendapat ide tadi. Jadi siapakah yang akan pasang pintu pagar otomatis ini? Pastinya ayah. Jadi ayat yang boleh kita bina adalah ayah akan pasang pintu pagar otomatis. Dan kalau murid-murid lihat, cikgu cuma tambah perkataan ayah akan, kemudian sambung dengan frasa yang diberikan. Dan letakkan nokta, jadilah satu ayat yang lengkap. Sangat mudah bukan? Mari kita baca. Ayah akan pasang pintu pagar otomatis. Jadilah satu ayat yang lengkap. Jadi sekarang kita lihat pula poin yang kedua, yaitu guna alat kawalan jauh. Guna alat kawalan jauh. Jadi apa yang menggunakan alat kawalan jauh seperti yang kita nampak di dalam gambar mula-mula tadi? Yaitu pintu pagar otomatis guna alat kawalan jauh. Jadi ayat yang boleh kita bina adalah pintu pagar otomatis ini guna alat kawalan jauh. Jadi cikgu cuma tambah frasa di depan ini, kemudian sambung dengan frasa yang diberikan. Jadilah satu ayat yang lengkap. Jangan lupa letak tanda nokta. Jadi mari kita baca. Pintu pagar otomatis ini guna alat kawalan jauh. Senang bukan? Kita cuma perlu tambah saja perkataan di hadapan ataupun di belakang frasa untuk menjadikannya ayat yang lengkap berdasarkan frasa dan juga gambar yang diberikan. Sekarang mari kita lihat pula poin yang seterusnya. Jadi untuk ayat ini, cikgu akan gabungkan kedua-dua ini. Kenapa? Sebab niatnya hampir sama. Yaitu lihat, cuma yang berbeza adalah buka dan tutup. Secara otomatis ini sama. Jadi kita boleh gabungkannya menjadi satu ayat. Jadi ayat yang boleh kita bina adalah seperti ini. Pintu pagar otomatis boleh buka secara otomatis dan tutup secara otomatis. Dan ini cikgu cuma tambah di hadapan saja sebab yang boleh buka secara otomatis adalah pintu pagar otomatis. Jadi kita boleh tambah sahaja di bahagian hadapan. Maka jadilah satu ayat yang lengkap. Boleh kita baca bersama-sama? Pintu pagar otomatis boleh buka secara otomatis dan tutup secara otomatis. Itulah ayat yang dapat kita bina berdasarkan frasa dan juga gambar. Jadi sekarang ini kita sudah bina ayat, mari kita sambung menjadi satu perenggan yang lengkap. Tadi seperti ini kan, jadi bila kita sudah bina ayat yang lengkap, dia akan jadi seperti ini. Jadi dia akan menjadi satu cerita yang lengkap. Jadi mari kita sekarang kita baca teks ini daripada awal sehingga akhir. Sedia? Ayah mendapat suatu ide. Ayah akan pasang pintu pagar otomatis. Pintu pagar otomatis ini guna alat kawalan jauh. Pintu pagar otomatis boleh buka secara otomatis dan tutup secara otomatis.
kita sambung di bawah. Kita haruslah bersyukur karena kemajuan teknologi telah membantu dan memudahkan kerja kita. Jadi inilah adalah teks yang lengkap. Jadi kalau kita lihat di gambar pun, lihat penulis ini dia sedang pegang alat kawalan jauh. Dan pintu pagar ini juga boleh dibuka dan juga ditutup secara otomatis menggunakan alat kawalan jauh ini. Jadi mudah bukan? Jadi mari kita buat latihan untuk membina dan juga menulis ayat. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 32. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 32. Nah, kita akan buat, ini adalah tentang kereta api. Jadi mari kita sama-sama lihat. Kita baca arahannya, aktiviti 3, yaitu tulis ayat berdasarkan frasa dan gambar. Jadi di sini diberikan frasa, diberikan frasa dan juga gambar. Jadi mari kita baca frasa ini dahulu. Yang pertama, kereta api zoo. Kereta api zoo. Di bawah, kereta api barang. Kereta api barang. Dan yang ketiga, kereta api elektrik. Kereta api elektrik. Dan yang terakhir, kereta api bukit. Kereta api bukit. Jadi ini adalah frasa yang diberikan dan di bawah adalah gambar yang diberikan. Jadi kita kena padankan frasa dan juga gambar ini, kemudian kita akan bina ayat. Jadi mari kita lihat yang pertama, gambar yang pertama. Nah, ini adalah kereta api apa? Jadi untuk mengetahuinya kita baca dulu maklumat di bawah yang diberikan sedia semua. Kereta api ini dapat bergerak dengan lajunya. Kereta api ini dapat bergerak dengan lajunya. Jadi di antara 4 frasa yang kita baca ini tadi, di manakah yang bergerak dengan laju? Manakah kereta api yang boleh bergerak dengan laju? Kereta api zoo, kereta api barang, kereta api elektrik, atau kereta api bukit? Pastinya yang paling laju adalah kereta api elektrik. Jadi bagaimana untuk kita gunakan frasa ini untuk membina ayat? Nah, contoh ayat yang boleh dibina adalah seperti ini. Ini ialah kereta api elektrik. Nah, cikgu tidak letakkan nokta di sini. Kenapa? Sebab di ujung garisan ini sudah diletakkan tanda nokta. Jadi kita tidak perlu tambah nokta ya. Jadi ayat yang boleh kita bina adalah ini ialah kereta api elektrik. Kereta api ini dapat bergerak dengan lajunya. Mudah bukan? Oke, coba kita lihat pula gambar yang kedua di sebelah. Jadi setelah Anda pilih ini, jangan lupa potong ya. Supaya Anda tidak guna semula perkataan frasa ini. Jadi tinggal 3 frasa yang tinggal. Mari kita lihat gambar yang kedua. Ini kereta api apa? Mari kita sama-sama baca maklumat yang diberikan supaya kita dapat tahu lebih lanjut mengenai kereta api ini. Kereta api ini boleh membawa banyak barang dalam satu masa. Kereta api ini boleh membawa banyak barang dalam satu masa. Dan nampaknya kereta api ini membawa barang-barangnya di belakang. Jadi, apakah nama kereta api ini? Adakah kereta api zoo, kereta api barang, atau kereta api bukit? Dia sudah bagi kamu maklumat di sini yaitu barang. Jadi ini adalah kereta api barang. Jadi bagaimana untuk membina ayat berdasarkan frasa ini? Seperti juga gambar yang pertama tadi, Anda boleh buat seperti ini. Ini ialah kereta api barang. Sangat mudah bukan? Jadi setelah Anda pilih, sila potong. Oke, jadi tinggal 2 lagi. Jadi mari kita lihat gambar yang seterusnya di bawah, 2 itu.
Ada dua. Jadi untuk dua ini, Cikgu mau kamu bina sendiri ayat berdasarkan frasa yang sesuai untuk setiap gambar. Jadi untuk itu mari kita baca gambar yang ketiga ini. Kita baca maklumat yang diberikan sedia. Kereta api ini membawa pelancong ke atas bukit dengan pantasnya. Sekali lagi. Kereta api ini membawa pelancong ke atas bukit dengan pantasnya. Jadi, apakah nama kereta api ini yang membawa pelancong ke atas bukit? Adakah kereta api zoo ataupun kereta api bukit? Jadi, sila pilih kemudian bina ayat berdasarkan frasa dan juga gambar. Anda boleh ikut contoh gambar 1 dan 2 yang sudah kita bina tadi. Sekarang kita lihat gambar yang keempat dan yang terakhir. Apakah nama kereta api ini? Mari kita baca maklumat yang diberikan. Kanak-kanak sangat seronok menaikinya. Sekali lagi. Kanak-kanak sangat seronok menaikinya. Jadi kanak-kanak. Oke, seperti Anda suka naik kereta api ini. Apakah nama kereta api itu? Adakah kereta api zoo ataupun kereta api bukit? Jadi pilih yang sesuai, kemudian bina ayat berdasarkan gambar dan juga frasa yang sesuai. Senang bukan? Jadi setelah siap menulis ayat ini, sila hantar tugasan Anda kepada cikgu ya. Baiklah murid-murid, cikgu berharap melalui pelajaran kali ini, murid-murid semua dapat membina dan menulis ayat berdasarkan frasa dan gambar dengan betul. Itu saja pelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Jumpa Anda lagi pada pelajaran yang akan datang.